Hai, uh, Assalamualaikum dan selamat pagi pada semua. Uh, so, hari ini kita uh, bersiaran kembali untuk uh, Jom, Jom Beradino. So, kalau kita tengok ni adalah sambungan daripada uh, daripada minggu lepas uh, yang mana kita ada tengok uh, Maker Nano RP2040 yang, yang ni. So, kita ada tengok yang ni last week. So, kita tak berjelas. Okay, uh, so kali ni uh, minggu lepas kita tak sempat nak nak go through macam saya janjikan kita nak go through sampel uh, sampel uh, groove sensor dengan uh, type of lah? Contohnya macam yang ada digital, ada analog, ada digital analog, ada I2C, ada UART. Uh, so untuk hari ini uh, kita akan kita akan tengoklah beberapa contoh yang kita boleh demonstrate so kita akan lihat hari ini All right so Sebentar eh so sebelum tu saya just nak ni so seperti biasa untuk kita punya ni saya ada kupon so siapa yang berminat di hujung rancangan kita ni kalau siapa yang berminat untuk dapatkan bot ni ke bot ah mekano RP202040 atau groove sensor ke bolehlah dapatkan yang kupon ni untuk dapatkan diskaun RM10. Okay. So, jom kita masuk ke kita punya agenda utama kita untuk hari ini. Okay. Tentang saya nak share screen saya. Okay. Baik. So, ini adalah uh, Mekanano. Sekejap saya alihkan kamera saya ke sini sedikit so dah jelas. Okay, so ni adalah uh, Maker Nano RP2040 Okay, so yang ni yang macam saya kita ada tengok last week So saya just nak tunjukkan di sini uh, So memang saya guna base-base shield lah Kita ada tengok beberapa yang untuk Maker Uno pun kita ada shield dia kan, kita ada tengok dah Sekejap eh. So kita ada tengok yang shield yang lagi satu yang ni untuk maker UNO punya shield lah basically kan Okay base shield tapi yang kita akan gunakan untuk hari ni adalah uh, Groove shield for Arduino Nano so kita boleh lihat di sini lah. So groove shield for Arduino Nano Okay ni adalah version kedua actually kalau yang version asal dia uh, First version dia version 1.0 tu dia tak ada switch ni untuk pilih voltage So kalau yang untuk version 1.1 ni Yang mana yang Yang kat Citron ni sekarang memang ada 1.1 lah Yang 1.0 dah tak ada 1.1 ni uh, dia memang come dengan switch ni Okay So just nak recap balik uh, Apa yang kita dah go through actually uh, Tapi kita just nak tunjuk Ini Carlos Asomo Alright terima kasih Terima kasih Carlos Asomo Alright so okay so ini adalah just nak recap je uh, mungkin ramai yang masih ingat lagi ataupun kita just nak tengok je pin out uh, groove pin dia macam mana so basically dia ada D2 kat sini D2 D2 uh, D ni untuk digital lah D2 uh, D4 uh, D6 uh, UART uh, lepas tu kita ada AO A2 A6 okay, lepas tu dengan I2C right so ni adalah baseboard ni yang saya ada beberapa contoh uh, beberapa contoh uh, groove punya uh, uh, display ni adalah groove punya kita boleh kata groove sensor ke atau groove punya actuator mana-mana uh, yang okey lah kita lihat uh, ni so ni adalah groove uh, I2C LCD okay Basically kalau tengok memang dia dah simplify ground, VCC, SD, SCL. So yang ni memang dia kira yang ni adalah I2C lah. Right? Uh, okay ni yang LCD. And then uh, yang ni adalah uh, DHT11 punya sensor. Uh, yang mana yang ni dia tak gunakan uh, I2C. Dia different. Kalau kita tengok di sini. Uh, kalau nampak di sini dia ground-ground. Uh, VCC. Uh, not NC ni not connected lah. NC ni not connected. Lepas tu dia signal. Uh, signal ni dia dia guna digital signal lah. Right? Okay. Yang ni adalah ni. So kita akan uh, plan kita untuk hari ni adalah uh, kita akan go through uh, each separately. Satu-satu uh, kita akan go through and kita try to uh, buat a simple-simple project lah. Uh, just gabungkan benda ni and coding dia kita buat sekali. Alright, yang ni adalah LED bar. Uh, ni LED bar. Right? So LED bar ni basically dia sing, uh, uh, LED, individual LED tapi kita boleh control sekali lah through the signal dia. Uh, macam yang ni dia guna digital. Uh, ni so dia guna digital. Yang ni macam ni digital juga. Yang ni pun digital. Dia D1, uh, DCK ni di clock uh, di clock 1, VCC ground. Okay, ini satu lagi sensor. And then uh, ini adalah analog. Okay, ah uh, yang ini adalah analog. Yang ini adalah actually dia, dia potentiometer dia potential slide lah basically resistor dia berubah bila kita apa? Kita naik uh, kita slide switch ni daripada atas ke bawah. dia macam dalam kalau macam kita ada radio lama tu yang control volume ke atau control signal kan lah, potential dia uh, boleh guna slide ni. Alright? Ah uh, yang ini guna dia guna analog. Kalau perasan di sini dia dah out LED, VCC dengan ground. Okay. And then kita ada, ni adalah apa? Yang ni adalah RGB, RGB LED. Alright. RGB LED uh, mini. Ni ada dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni adalah 10 LED lah basically. Uh, ni RGB ni basically dia guna neo, neo, neo pixel punya konsep lah yang ni. Okay and then kita ada uh, ni adalah alphanumeric punya display okay alphanumeric uh, okay dia beza sedikit daripada seven segment kalau seven segment uh, kita ada lapan segmen satu dua tiga empat lima enam tujuh segmen kan sebab tu dia nama seven segment. tapi ni alphanumeric lah yang ni kita boleh display kalau kita nak display huruf pun boleh uh, kita nak display uh, apa nombor pun boleh so dipanggil alpha numeric display lah. Yang ni adalah um, uh, dua display. Uh, kita ada juga yang uh, empat display yang ada empat display. Yang tu a uh, yang saya tunjukkan kalau sempat, kalau tak kita cover yang yang ini je dulu. Alright? Okay lagi last uh, last yang ni, adalah, uh, lah, yang ni adalah temperature sensor lah basically. Alright, ini adalah temperature sensor. Ni Ah, ni temperature sensor Okay, untuk kesemua ni uh, yang saya plan adalah uh, saya tak nak macam merumit bukan nak kata merumit kan lah just kita nak make it simple uh, so kita akan tengok example code untuk semua ni kita akan go through lah nanti kita akan go through detail uh, maybe some explanation uh, that, uh, mengenai sensor semua and then uh, kita akan cuba interface uh, dengan kita punya mekanano RP2040 dengan ni uh, kita akan interface sebab semuanya adalah uh, groove punya connection So ni untuk interfacing insyaAllah tak ada tak ada problem lah. Uh, and then kita akan uh, kalau semua uh, kita punya target at the end of the kita dah habis go through semua ni uh, kita try to combine and make a new new punya some, some mini project lah basically. Right Okay so okay first just plug in. Okay before that uh, saya nak share something yang berkenaan last time, last time saya kata yang ada issue tu Okay, ni saya letak tolak tepi dulu eh. Okay. So yang last week tu yang saya kata ada isu tu, dia actually dia punya bot uh, bot saya dia become incompatible tau. Dia bila saya cucuk je kabel ni. Okay, saya share screen eh. Okay, alright. Sekejap dia lightning dia agak terang sikit lah kat sini. Saya cuba zoom sikit Alright so ni Nampak jelas kan So okay Okay So untuk yang Last week punya Dia ada issue sikit kan Alright saya share dulu lah Kita buka Arduino Okey. Okey. Jap. Ah saya punya ni kamera. Okey. So last week a uh, saya dia yang saya kata ada issue tu dia sebab nanti mungkin akan ada a uh, mungkin mungkin a uh, audience pun mungkin akan face lah saya tak pastilah kan. Tapi just boleh take note lah benda ni kan. Bila saya cucuk di sini, uh, comport saya, uh, kalau semuanya okey, kalau kita dah macam yang kita dah tengok yang first punya session kan, kita dah getting started tu, uh, kalau masih ingat lagi, kita, kita dah install, kita dah pilih Cytron Maker Nano RP2040 board. Lepas tu port kat sini. Okay, port di sini kalau, uh, kalau kita dah cucuk, dia kena detect COM21 ni. But sometimes, Uh, dia bila kita buat programming kita program sesuatu macam contohnya kita melibatkan uh, SPI ke I2C ke then uh, and somehow ataupun ada some uh, other things yang berlaku dan menyebabkan board tu macam dia tak detect dia macam jadi intermittent sikit sekejap dia detect ah uh, lepas tu tapi ni basically bukan uh, ni kita nak, kita confirm yang uh, kita tak buat any short circuit eh uh, kita tak buat any short circuit ataupun kita tak over voltage kita punya board kan kita memang dah memang tak tak ada overpower apa tapi still kita tengok ada dia macam tak stable. Uh, untuk yang tu uh, saya nak share something dengan uh, audience uh, sekejap eh. Saya just nak buka yang link tu sekejap. Okay ataupun saya boleh bawa window saya barulah. Okay, jadi kita pergi RP2040 fact. Yes. Please. Ah, boleh gunakan, ah, kita boleh gunakan method ni untuk factory ah, ni so. Sorry, ni bukan yang RP2040. Sebentar so, ya. Okay. Yang saya jumpa itu di sini. Okay. So, kalau kita punya bot uh, ada isu, Uh, overwritten accidentally, boleh download uh, file ni, yang UF2 ni UF2 file ni, dan kita boot balik macam yang kita buat yang masa getting started tu So once kita buat yang tu, uh, dia akan uh, reset balik Once dah reset pada factory punya ni uh, Tapi yang file tu, yang exact file ni nanti saya share dalam kita punya uh, telegram group kita lah uh, So siapa yang belum join group telegram tu Uh, boleh boleh cuba join. Uh, nanti saya akan share yang exact link. Nanti boleh download daripada sana lah Okay. Uh, so basically yang issue yang last week yang kita ada tu uh, sebab tu uh, Bila saya dah cuba uh, run beberapa program uh, dia somehow dia dah kacau dia punya file dia And then bila dia dah kacau tu dia bila saya program biasa pun dia jadi uh, Unstable. Sekejap dia detect tapi uh, dia macam yang ada bila kita upload program, dia boleh upload. Tapi bila kita try to run, dia tak run. Uh, so, isu macam tu lah. Uh, so, kalau bila ada isu macam tu, uh, try to reset, factory reset balik. Uh, and then kita kita boleh, uh, apa? Kita boleh check lah. Uh, bukan check. Nanti kita boleh check semula di sini. Uh, Sorry, di sini. Uh, then kita tengok yang kat port ni. So, kalau memang semua okay, uh, dia akan detect sebagai ni. Com, macam dalam PC saya dia detect sebagai COM21 lah. Uh, dia Cytron Meccano kan. Dia supposedly macam ni. Kalau ada issue dia takkan tunjuk yang nama ni dia takkan keluar ni. dia akan just akan COM21, COM5 tapi bila kita try to upload, sometimes dia okay, sometimes dia tak okay. so boleh cuba yang tu lah. tapi yang yang untuk file, exact file ni nanti saya akan share dalam telegram, telegram group kita lah. so nanti boleh dapatkan link tu di sana. right. Okay, so Okay, jom kita masuk pada first example kita. So, kita try buat LCD. LCD kita. Okay, untuk LCD ni saya nak gunakan yang kabel direct ni. Okay. Yang ni uh, saya, saya just nak guna I2C on the board terus lah. Alright. So, yang ni yang kabel yang kita dapat dalam bila kita beli uh, uh, Maker Nano kita RP2 40, yang kecil ini Maker pot ni okey right so kita just cucuk di belakang sini okey and then yang dia ada N ni uh, kita okey ini kita uh, first kita tengok I2C eh kita tengok I2C kita just plug di sini right so memang dia senang dia memang ada power up semua terus right Okay. And ni saya kena tutup sikit kot. Client. Okay. Tak apa. Ah, uh, lepas tu kita pergi ke kita punya sample program kita. Okay. Dia, uh, okay sebelum saya nak share satu lagi uh, mungkin akan useful jugalah untuk audience juga hopefully hopefully dia useful okey sebentar eh. Okay, kita pergi ke ah, uh, Seed Studio. Eh, kita try, saya just nak tunjuk example lah kalau ada yang beli groove kan. So, nak senang. So, actually kat sini pun kita ada. Okay. ni untuk first je eh. Ah, uh, Lepas-lepas ni saya tak perlu tunjuk dah. Ah, uh, mungkin boleh uh, apa, cari sendiri. Boleh follow je yang step ni. Ya, sini ada tak groove keluar? Saya tak akan type. Okay. Okay. Ah, uh, ini adalah groove LCD. Okay, kalau kita semua, almost semua produk yang Citron ni, yang kita ada dalam Citron ni, memang kat bawah sekali ni dia ada resources dia. Okay, ataupun getting started lah. Sama ada resources atau dalam, uh, okay. Dia dalam bahagian resources lah basically. Ini kita tak mention lah. It's okay. Uh, ataupun getting started. Kalau kat sini kita dah mention lah mana kita nak cari code, apa semua kan. Okay, so kalau ni introduction to groove. Okay, kalau kita klik di sini, wiki seed studio. Ha, uh, ni yang saya nak tunjuk ni. Okay. Okay, ni, ni basically dia dah datang pada display page ni untuk LCD. Kalau tengok di belah kiri saya ni, ah, kiri dalam Windows ni, alright. Oh, ya, saya zoom. Mungkin tak kecil sangat tulisan dia ni. Alright, okay. Ah, kalau tengok di belah kiri ni, ah, dia dia ada semua sensor-sensor ah, group apa yang kita nak tengok dan juga ah, dia punya ada dia ada introduction ada basically dia ada okay, kita tengok untuk LCD ni ya sekarang ni contoh kita ambil contoh LCD yang pertama ni kan alright uh, so kalau dia kita tengok di sini dia ada bagi tahu lah display ni pasal apa uh, okay so kalau basically yang ni dia bagi tahu uh, itu CLC dari sudut high contrast easy development okay ni yang basically apa pasal LCD itulah lah Lepas tu dia kata just plug in itu si interface on you know or, or, Arduino Raspberry Pi or base shield via the groove cable. Uh, okay sebab dia tak ada complicated apa dia memang straightforward kan right and then ah uh, okey ni pre pre reading oh what's proof okey ni basically untuk pre reading ni dia bagi tahu spec dia i2c ni bagi tahu address dia i2c address dia right then then pick application okey ni getting started dia play with arduino okey so ni bagi tahu i2c pull up resistor apa semua 10k resistor okey ni dia bagi tahu the first version does not have the build up okey ni the first version lah kalau yang second version ni uh, kalau kita tengok dia dah ada dah pula resistor dia kalau tengok ya saya share yang dimension kata salah saya yang kat sini untuk pula resistor uh, so dia dah yang, yang version baru-baru ni dia dah cover lah so dia tak perlu apa untuk solder semua sebab ni yang latest version okey Okey balik pada window tadi. Okay Okay ni dia punya detail apa semua Okay, coming to software uh, Okay Usually dia punya Seed Studio ni, dia punya library dia uh, Dia tak macam kita boleh download daripada sini uh, Selalu kita pergi kat sini kan Kalau kita senang kita pergi kat uh, sketch uh, Include library, kita pergi manage library kan? Kalau kita cuba cari contoh groove LCD ni dia mungkin ada tapi saya dap, uh, mungkin tak ada. Selalunya kebanyakan daripada groove punya library ni memang kita kena download daripada GitHub. So kita download daripada GitHub and then kita add as zip file. kita akan tengok juga contoh tu macam mana. Contoh saya type groove kan. Cuba tengok, cuba tengok ada tak. Ah, uh, setengah tu ada. Okay, kita tengok growth air quality. Ni semua seat studio lah. Basically dia memang daripada seat studio. Okay, ni LCD, channel dot sensor. Ni bukan. Uh, air quality, barometer, barometer, kapasitif, digital line, haptic. Uh, so dalam case uh, kita ni, dia memang tak ada. Uh, ni ada, tapi dia uh, light kita dah install dah. Uh, okay, ni ada lah. Right? Tapi dia bukan exact yang macam kita nak guna. Okay. Ini orang LCD. kita close yang ni. Kalau kita tengok sini, okay. memang exact lah, sorry eh. memang exact, tak maaf. Okay, dia memang exact. Groove. LCD VR. So boleh lah daripada yang tu pun boleh. Kalau nak download daripada sini pun boleh. Kalau yang pergi ke download daripada Groove ni. Uh, sebentar eh. Saya window ni dia hilang sikit. Okey. Okey. Sorry, tadi hilang sekejap. <laughs> Okey, ah uh, kalau daripada group uh, daripada GitHub ni, ah uh, kita just klik kat sini. Ah uh, ni saya just contoh contohlah, mungkin ramai dah tahu dah pun. Ah uh, kita just nak share yang ni je. Ah uh, so dia akan download, once dia dah download ah uh, daripada GitHub ni, kalau pergi ke GitHub pun boleh, boleh find ataupun uh, sini, lepas tu yang ni kita just pergi ke sketch lepas tu pergi ke tools ah uh, include lepas tu add zip library. Ah, ha, so basically dia semudah tu lah. Okay jom kita buat yang sample first sample kita. Okay first program sample kita. Alright. Okay. Oh, okay. So, kita pergi ke arduino tadi. Sketch. Lepas kita pergi ke file kita pergi ke example and then kita pergi ke seed nya library okay oops groove groove kan dia akan keluar sebagai groove groove lcd rgb backlight okay then kita pergi pada biasa kita buat yang standard hello world lah okay bawa saya bawa window ke sini and okay white loop dia let's go Habis ni kita try, kita tengok port kita betul tak Port, Okay, sini com21, so saya pilih com21 So sini dia dah update kat bawah sini Saya try besarkan window Sentai. Saya bawa ke sini sedikit so that kita nampak Okay. So kalau kita tengok decoding di sini. Di sini dia guna wire. Okay. Ni untuk yang I2C lah. Basically kita declare wire. Ni adalah header file dia. RGB. Okay. Ni untuk RGB. Sebab kita tak gunakan RGB. Yang kita guna adalah white on blue je. So blue LCD lah basically kan. So dia tak ada ni. Kita tak pakai yang ni. So kita try upload je dulu program ni. Kita lihat dulu So yang ni yang example kita tengok ni agak-agak basic lah Sebab saya punya intention saya nak tunjukkan bahawa kita boleh gunakan Apa yang kita gunakan sebelum ni dalam Arduino uh, Which is yang AdMega punya chip kan uh, Dengan kita nak gunakan dalam uh, apa kita gunakan dalam uh, raspberry pi punya chip Makan Nano rp2040 ni so dia tak ada beza sangat dia memang kita gunakan lebih kurang yang sama je uh. so kalau kita lihat di sini dia memang dah keluar dah display ni saya cuba buat dekat di sini uh, okay sekarang kita nampak eh uh, so dia memang mudah dia tak perlu kita nak gunakan uh, kita tak perlu apa kita tak perlu modify apa sangat uh, so dia memang straightforward forward je Okay so yang ni adalah untuk LCD So kita letak program ni di tepi dulu Okay Oops Okay sekarang kita cuba tengok uh, sensor uh, Next sensor kita Which is uh, uh, DHT, kita cuba tengok DHT punya sensor eh Right so sama juga uh, I2C ni kita tak payah kacau lah Kita biar je di situ And then kita just uh, plug in yang groove cable ni. Uh, so dia groove pun kita takkan salah sebab kalau siapa yang dah biasa dengan groove ni dia akan tahulah. Kalau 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 perasan uh, ni just sharing lah. Tapi ni mean, kalau tuan-tuan uh, atau puan-puan yang dah ada explore groove ni memang dah biasa dah dengan dia punya ni. Sekejap saya cuba zoom sikit. Ini kita uh, just nak tunjuk. Oops. Okay, kalau perasan uh, groove punya sensor ni, dia macam ada sliding atas ni, kat dua-dua belah ni. Kat dua-dua belah sini. Sini dengan sini. Dia ada terlebih sikit ni, dia macam sliding. So, kalau kita nak push dia daripada arah yang kalau kita tak align betul-betul, kita tekan, uh, dia dah opposite side kan. Kalau kita tekan, dia memang takkan masuk. Uh, so, dia memang ada safe, boleh, boleh kata safety punya features lah. So, memang kita takkan tersalah tersalah apa positif dengan negatif tu memang takkan salah lah. Uh, so kita memang takkan rosakkan chip. Uh, so yang ini kita just uh, kalau ada, kalau alignment dia betul kita terus tekan macam ni je. Uh, so dia just tekan je. Okay dah. Alright. So kita tengok dulu. Kita buka kita punya uh, sampel sampel program kita. Uh, kita pergi pada new. Kita buka yang baru. So kita pergi juga pada file. Macam biasa kita dah saya macam dalam kes saya saya dah saya dah apa? Saya dah saya dah install sebelum ni. Ha, so tak perlu saya nak install semula. Kalau yang mana yang belum boleh pergi ke yang Seed Studio ataupun pergi pada GitHub dan download dari situ. Okay. So next uh, kita tengok yang DHT. Right. Okay. So saya besarkan sikit. okay so ni adalah untuk DHT punya example so ni boleh ni boleh kita boleh tukarlah pin tu ke kalau kita nak uh, connect pada pin lain uh, macam case kita ni kita sekarang kita gunakan uh, apa DHT 11 so kita comment yang DHT 22 ni kita uncomment uh, ni pin 2 so ni memang connected pada digital lah basically right okay okey. Ini tetap ini untuk a uh, sensor lainlah so, kita tak perlu. Okey, basically yang ni kita akan baca dalam serial dulu. Uh, uh, kita akan baca value ni dalam serial dulu. Alright. Okey, so kalau untuk serial okey. Serial okey, ini kita pergi pada D2. So kalau kita punya D2 kita yang first ni alright, yep. Senang so, dia nampak saya bawa aja ke sini dulu. Okay. So, pin, pin D2 adalah di sini. Okay. Pin D2 adalah di sini. Okay. So, kita just uh, plug in kat D2. Okay. So dia dah connected lah. Ni sensor ni saya dah sambung sebelum ni kan. Okay ni ada itu. Okay ni kita letak je tepi. Okay. Then uh, kita pergi pada example tadi di T2 tester ni. Okay. Then kita upload. Okay, wire is not declared in the scope. Okay, sejak eh, ni kita kena uh, sekejap ni ataupun sebentar saya cuba update sikit coding ni sebentar eh Okay sebentar eh Saya just nak Update je eh? DHT DHT time Okay Okay Ok ni saya kena Check balik sekejap eh. DST 11 Kita dah define ok DST pin 2 uh, define, Ok ni tak perlu DST, DST pin, DST type Serial white setup DST 11 Ok if view Pula ada power ni tak ada apa Yang wire.begin tu Kita boleh Turunkan sekejap So basically uh, saya just nak update coding dia sikit lah. Then saya akan share balik screen saya. Then kita boleh upload. Okay dia ada kelas DHT dan temperature humidity. Tak tahu. Okay tak apa kita guna library. Ah uh, Kita tengok library yang lain. Uh, so dia ada banyak je library yang lain. So uh, DHT 11. Okay, so kita tak semestinya uh, perlu menggunakan uh, apa? library itulah lah. Kalau kita ada yang coding kita sendiri pun kita boleh uh, kita boleh masukkan lah. So dia tak ada issue di situ. So yang ni adalah apa? Yang coding tadi sejak eh Okay. Ini saya dah ubah lah. Saya just uh, guna sample code yang lain. untuk uh, kita... Okay, dah compile so kita boleh upload. Okay, kita upload, okay dah, ni dah, dah nak uploading Right, so kita buka Yang serial monitor kita uh, So kita boleh nampak lah humidity Temperature, uh, so basically Yang library tu mungkin kena modify sikit Yang library yang Dalam groove tu, dia tak boleh guna Terus macam tu uh, Tapi yang ni adalah yang kita dah Modify, uh, yang uh, yang library yang Lagi satu lah, basically dia sama je Dia tak ada ubah, kalau kita go through Coding dia pun Ah, uh, dia sama je. Dia tak ada beza sangat. Ah. Uh. Okay. Okay. Yang coding-coding ni kalau memang perlukan, kita boleh share lah dalam kita punya telegram group kita untuk session hari ni punya file. So, saya akan share lah yang coding-coding yang kita telah guna dan memang kita kata compatible kan. Dan kita punya ni. Alright. So, yang ni adalah DHT yang mana kita gunakan pin uh, digital. Okey, sekarang kita kita dah tengok I2C, kita dah tengok uh, DHT. Uh, DHT punya sensor. Alright. Uh, then kita nak tengok yang analog uh, digital dah, I2C dah, kita nak tengok yang analog pula sekarang eh. Okey. So untuk analog, uh, kita akan gunakan uh, yang yang ni. Yang potensiometer slide ni, alright sliding potentiometer. dia tulis kat sini sliding potentiometer. right? kita akan gunakan yang ni. So untuk tu Ya, saya dapatkan kabel saya. Okay, macam biasa. Kita just plug in je. Di sini. Okay. Right. Dah plug in. Dan kita tengok dulu. Signal yang dipakai dalam kita punya coding yang example dia bagi tu. Kita bagi pada files, example. Kita bagi pada groove. Groove temperature, groove LED bar. Ya. Kalau saya tak add, kita akan add dia punya dia punya library sekarang. Okay. Okay, sini tak ada. Ada LED bar, ada ni. Okay, so kalau tak ada, kita macam yang saya cakap tadi, kita pergi pada sini. Dan kita pergi ke Solometer, Bio Actuator, Communication, ada Distance. Dia bukan temperature, bukan. Dia bukan distance. Uh, bukan. Saya like sound. Kita pergi pada sensor. Collision. Hall oh, sensor. I2C. Sini tak ada. Kalau tak ada di sini, kita type je kat sini. Kita type sliding. Okay, sini ada. Drive groove slide potentiometer. Okay, kita klik di sini. Okay, kita go through. Ha, ni boleh baca sendiri lah. Okay. Ni features dia. 30mm long slide length, linear resistance taper, groove compatible. Right, ini dia buat contoh lah. Macam kita nak buat projek apa kan. Okay, total resistance dia adalah 10K. Eh. Basically dia adalah 10K punya resistor. Okay, so untuk yang ni, I don't know as voltage divider, ah, dia boleh guna untuk macam-macam lah. Okay, so ni dia tak bagi library. So dia just bagi sample code je. Alright, so kalau kita tengok sample code ni, ah uh, dia gunakan ADC pin AO dengan LED pin A1. Select the pin for the LED kan. Ni LED pin mana yang connected. Alright, Okay, so kalau kita kita boleh je copy semua kod ni. Kita copy je. Okay, kita klik button sini. Copy. Right, then kita pergi pada kita, kita pergi sketch. Kita control A, kita paste. And then kita compile dulu. So ada issue ke tak? Eh, saya tak save lah. Saya just nak compile je dulu. Right, sebelum tu kita dah boleh cucuk. Kalau kita di sini dia bagi tahu AO kan. Right, so kita cucuk di sini. AO oh, di sini. Alright. GT was not declared. And GT ni dia a uh, Dia dia kena ubah ni. Kita tengok di sini and GT kita just type dia. Ya. GT in Arduino. GT nak declare. So kita boleh pergi pada sini. So dia boleh dapatkan solution. NGT bla bla bla. Okay, so basically meaning dia adalah ni. If sensor GT more than zero, right? Okay, so kita boleh ubah kita punya code ni. ADC in. Uh, more than or oh, equals. Kita we'll compile sekarang. Tak we'll perlu save. Dia supposedly should be okay sekarang ni. Eh? Shouldn't be any issue lah. Okay, dia dah done compile. So kita upload. Kita cancel, dia akan balik. Okay, sekarang kita dah ah, sementara kita tunggu dia upload kan. Sekarang kita tengok kita dah cucuk I2C. Kat sini kita dah sambung I2C. Kita dah buat uh, digital untuk kita nak baca DHT punya sensor tadi. Dan sekarang kita tengah buat sliding. Right. Okay dia upload. Okay selalunya akan ambil masa sikit lah untuk Uploading ni eh. Dia memang ambil masa sikit Okay first kita try Tolak je dulu okay Ha ini saya just nak demo yang basic dulu Code kita dah okay kan Yang tadi kita pilih LED ni ha dia yang ni untuk Control LED A1 yang kat sini Okay So dia turun. Ni kalau full dia nyala dah nak mula turun dia padam right Okay so kita nak tengok bacaan dia Ha uh, saya buka yang uh, serial monitor dulu Okay kita buka serial ni Alright Kalau kita tengok di sini uh, Value dia sekarang adalah Saya dah push habis Dekat almost kosong Tapi dia value dia tiga lah So still acceptable lah So lagi saya tambah Dia punya resistance dia Dia akan pergi sampai 1024 Ni dah saya 8 bit 8 bit ADC Okay So ni saya slide balik dia ni, so dalam ni dia ni 1024 ah, so ni adalah sliding lah basically alright, ni adalah sliding and then, ah, ni saya dah tengok kan sliding yang lagi satu kita nak tengok adalah saya nak tunjukkan adalah uh, LED bar yang ni saya nak tengok yang led bar ni sebab dia menarik sikit lah led bar ni kan okay so untuk tu saya rasa saya dah ada yang example code tu dah ada example pergi pada groove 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 alphanumeric okay led bar okay led bar kita datang kita tengok pada ah uh, kita tengok uh, level lah level. Ataupun kita buat random. Random menarik juga. Okay, random. Okay. And then, uh, yang ni dia guna pin digital je. Okay. Dia, macam saya tengok yang di clock dengan di di digital pin biasa lah. Okay. So, saya ambilkan kabel saya. Ini kita dah habis pakai kat sini. So, let me ambil. Kabel saya, groove kabel. Okay, yang ni macam biasa kita cucuk je ke sini Okay cucuk dan dia guna digital So kita boleh gunakan uh, digital yang sebelah ni yang kosong ni D4 kalau kita tengok belak di belakang sini dia gunakan D4 dengan D5 uh, Okay Kita cucuk di sini Okay. Okay. So dah fix. So kalau kita tengok uh, pin dia yang first tu di digital input dengan digital clock lah kan. Digital clock tu nombor warna putih, warna putih tu adalah D5. Alright. So kita tengok susunan di sini pun uh, sama 9, 10. So kalau kita punya ni D5 uh, dengan 4. Ni orientation ni, ni kita boleh biar lah, kita tak kacau. Kita boleh biar je. So kita, oh saya tak bawa kod sorry. Okay. Ah ha, ni coding dia yang kita guna. Ni ini basically example lah. Ada banyak example. Ni saya pilih yang ni. Dan saya pilih yang ni. Alright. Dan juga uh, yang lima ni adalah untuk clock. Macam ni. Susunan ni sama. Clock data pin. So clock uh, data pin 4 ni kosong orientation dia. So ni dia just akan uh, uh, display random value between all values. Ini basically kita guna library dia. So dia jadi coding dia pun jadi simple lah. Alright, so basically kita upload yang program kita ni dan kita akan di-hide di sini. Ada punya function dia. Ha, uh, so kalau tengok ni agak terang sikit kot Saya jauhkan sikit so that boleh nampak terang sikit. So ni adalah random lah dia untuk kita nak apa display kita nak display apa display different different color ke apa kan so boleh lah macam nak, nak tunjuk level macam ah uh, battery battery punya level ke atau kita nak tunjukkan kita punya Volume ke uh, bolehlah guna yang groove jenis yang ni Okay Right So saya rasa cukup-cukup uh, untuk yang kita cover yang example-example ni uh, Lepas ni saya nak kita try buat uh, satu mini project Kita akan add one by one uh, Okay So saya nak cabut semua dulu Ataupun hmm. tak perlu cabut pun tak apa So dia memang ni kan eh? dia compatible eh? tak boleh cabut pun tak apa Terbiar je semua kalau sekejap kalau nak zoom out boleh kot sikit Okay So kalau perasan uh, Semua ni bersambung so cuma dia tengah display mana yang kita program je lah Yang mana kita tak program dia tak display lah kan Okay Okay ni sebab last program kita kita tunjuk yang ni Sekejap saya cuba zoomkan sikit so that gambar kita tak blur sangat Okey. Okey, sekarang kita dah tengok uh, beberapa contoh kan. Kita dah tengok satu, dua, tiga, empat contoh. Ah uh, saya rasa cukup kot. Kalau nak pergi lagi, nanti aku tak cukup masa pula. Untuk kita cover kan. Alright. ah uh, so, uh, yang ni kita try buka balik. Example, saya nak buka satu code new. Ni random. Ni tak perlu. Kita just nak display kan. Ni very basic lah kan. Saya pun dah ni. Memang intention kita untuk just untuk try to tengok macam mana RP2040 ni dia react bila kita bukan react basically kita nak tengok macam mana compatibility dia masa kita kita interface dalam kita punya uh, menggunakan Arduino IDE uh, so basically kebanyakan yang RP2040 ni kebanyakannya kebanyakan orang menggunakan uh, circuit python dengan uh, micro python uh, yang tu pun boleh guna juga tak salah cuma kalau kita, kalau, kalau boleh kita nak macam kita stick semuanya dengan menggunakan Arduino IDE. Ah, uh, kita nak control. Okay. So first step, uh, saya, awei, okay. apa yang kita nak buat adalah uh, kita nak kita nak buat a simple project. baik kita nak display uh, DHT punya ni. First-first lah kita nak buat DHT punya value. Ah, uh, display di LCD. Ya, saya bawa ke sebelah dulu. Okay. Kita nak display di LCD dulu. Okay, then uh, kita nak kita nak display, uh, kita nak guna okay. The first lah, the first project. Second project kita nak guna yang sliding ni. Lepas kita nak display value tu di LCD juga. Dengan kita nak uh, kita nak control, kita nak tunjuk level dia kat kita punya LED bar ni. Alright? Okay. So ni first kita start dulu. Kita punya ni. Saya just tutup sini sekejap. And then Kita buat coding untuk Kita punya DHT dulu Okay sebentar eh Ini saya file CXS dulu lah Stop Saya just save Okay. So yang ni basically adalah Example dia so Saya just yang mana kita tak perlu Saya just buang dulu eh So untuk avoid any confusion So ni while loop Delay check if I Fail early Fail to read okay Okay Ini adalah first okay. And then saya nak tambah dengan kita punya LCD punya coding kita. List LCD random. Okay. Okay saya dah tutup dah tadi coding untuk LCD kita. So saya just pergi pada file. Example. Groove as you like. Kita just buat. Hello, Will. Okay, okay, hello, dah ada. Alright, so kita masukkan library-library yang kita perlu untuk kita nak compile dalam ni. So basically kita perlukan dua library ni. Okay, yang saya paste di sini, di 11. Yang ni. Alright. Kemudian kita perlukan library kenapa dia hilang, ah, okay lah okay right, okay so kita perlukan yang ni yang lain kita tak kacau kita biar lepas tu kita letak RGB LCD ni eh uh, yang hey, lain saya tak perlukah and then kita uh, letak kat white setup so white setup kita letak uh, di atas ni kita letak LCD begin right RGB ni tak payah itu begin lepas tu kita letak LCD print di white ok yang ni kita type sikit lah so ni saya paste dulu LCD print so ni kita nak kena set cursor ke dulu Right. So kita akan letak LCD dot set kerja and then set kerja kita buat mula kita buat kosong kosong okay and number dot and kita buat LCD print ni bukan kita buat humidity Okay, basically kita tak kan nak print banyak-banyak lah. Kita just buat humidity dengan humidity. And then kita buat juga ni. lcd.print. Uh, kita letak H. Okay. Untuk humidity lah. Right. Then untuk temperature sama juga. Untuk temperature kita sama juga. Ya. Yeah. Uh, ni bawah ni boleh. Ya, ni. So ni float. Ah ha, ni F ni untuk float. Jadi okay, ni LCD print, humidity asset kosong dan kita copy je yang ni. Dan kita paste di bawah sini. Tapi eh, kalau nak proper, kita jangan kacau sini. So, ni mungkin akan print bawah ni je senang. So, dia tak kacau. Sorry. So, kita pergi pada lcd.set kerja lepas tu kita pergi pada kosong kosong first line, first line, first row okay so buat lcd dot print oops cd ini kita letak oops letak humidity Lacti. double dot okay then okay then cd dot value dia adalah H untuk humility. So basically datang daripada sini lah. H untuk humility. humility. Okay, lepas tu kita buat nama LCD dot set keza set keza so ni kos ah uh, sorry. Yang ni kita akan letak kosong. That's satu. So second row basically. Okay, then lcd dot print kita buat temperature temperature And lcd dot print print H yang ni T. Temperature. So kita print dua ni dah cukup dah. Okay. Kasi nak print okay. So banyak kita try compile dulu. So kalau ada error so far shouldn't be any error. Oops, ni ada error. Okay, so LCD not declared. So So maybe dia library dia. So dia setiap library dia akan beza sikit. Ah uh, dia akan beza sikit sebenarnya. Ah uh, so oh jap. So itu tadi okay. so, kena Okey. So uh, kena pastikanlah kalau kita guna certain library tu make sure kita address semua device kita semua dengan betul lah. Kalau tak memang dia akan jadi issue. So library ni pun banyak dia setiap setiap kadang developer dia orang ada library yang diorang prefer guna sendiri. Uh, macam yang sekarang ni yang kita guna adalah library from Groove tu sendirilah basically kan. Uh, so kalau nak guna library lain pun tak tak ada masalah as long kita address uh, pin kita then uh, this should be okay. So kita tengok dulu kita tengah upload so saya minimize dulu so kita tengok dia betul tak dia display value dia. Okay. So basically dia display value kita dia, dia display. Okay but then sebab huruf dia karakter dia terlalu terlalu panjang. So tak boleh nak display semua sekali. Okay. Ya saya kita quote balik. Saya rasa sebab kita tak ada sempat cover yang lagi satu. Mungkin kita akan cover dalam minggu depan lagi lah Kita akan go through balik banyak example menggunakan Groove ni Dengan Arduino uh, Okay Saya just nak betulkan yang code ni Okay, uh, seperti yang saya cakap tadi uh, Saya memang uh, Bukan expect lah, saya hope ramai orang boleh join group Telegram kita So that kita akan share pasal Arduino semua di situ uh, Dengan juga code-code yang saya guna ni kita akan share di situ jugalah So that uh, Dia mudah lah untuk semua orang untuk access kan And kalau ada soalan pun boleh tanya di situ yang mana yang tak sempat nak tanya di sini ke nak tanya di dalam dalam apa dalam dalam group kita boleh yang tu memang kita untuk group untuk semua orang untuk discuss saya tu group tu tak ramai orang lagi pun kita just started group tu lah so saya so siapa-siapa yang nak share pasal Arduino ke oh. nak tanya soalan ke so memang amat-amat dialuk-alukan lah so that semua orang orang kata apa dapat the benefit lah basically So sebab kita akan share di situ. Saya juga akan share. Mana yang mana saya tahu, saya akan share juga di situ. Mana yang mana saya tak tahu, saya cuba dapatkan, saya cuba study atau saya cuba dapatkan. So basically ni kita nampak eh, dia punya temperature ni. Saya so, kalau saya tutup ni. Okay. Sekali so, kita boleh control juga backlight dia ni. So sekejap eh, saya just sempat. Just untuk cover sekejap je. Alamak. kita just paste je, kita try kita file ni kita file header file dia. Selalu dalam header file ni dia ada bagi tahu kalau untuk backlight kan. So kalau kita try control F, kita try ah uh, blink the LED backlight. Kita find next. Kita tak ada. no display, white display, no blink, no cursor. White clear home. Kita ada untuk backlight, backlight, kita no blink je. Yep, that's Bring the LED backlight. Dia ada untuk bling je. Right, so yang ni adalah the, file nanti kita akan tengok lagi. Okay, nanti yang next, next session nanti kita akan sambung balik lah dengan apa yang kita dah uh, apa go through hari ni. Uh, so basically kita akan mungkin kita akan next session kita akan tengok yang OLED lagi ke ada beberapa lain yang saya nak share akan kongsikan bersama. Okay, uh, so ni, ni boleh nampak lah kan. Mesti boleh nampak lagi lah. Cuma kalau tak ada backlight dia mungkin nampak terang sikit lah. Okay dia humidity ni. So kalau saya tiup dalam humidity ni dia akan, be dia akan beza lah. Oh, dia naik. Sorry ya saya tiupkan mic. Sorry. Okay. So basically yang tu adalah uh, example yang kita dah tengok untuk hari ni. Kita pun dah exit masa ni. Uh, so kalau siapa yang berminat untuk dapatkan uh, uh, groove punya ni. Uh, kalau just nak follow pun tak apa. Kalau tak beli pun just saya nak share je lah so siapa yang nak dapatkan uh, bolehlah datang ke Cytron uh, kita memang ada banyak yang group. yang mana saya tunjukkan saya demonstrate hari ni semuanya masih ada in stock lagi masih ada in stock lagi uh, cuma boleh dapatkan RM10 kupon lah kupon code ni uh, kalau ni nak apply saya tunjuk di sini rasa so, view check out ni uh, lepas tu add kupon uh, nanti bolehlah masukkan kupon ni kupon uh, Hussein make my day ni uh, just ni saya just demo lah. So, siapa yang berminat untuk dapatkan tu, bolehlah rajin-rajin. Uh, tapi dia boleh guna sekali je lah. Uh, so, bolehlah dapatkan kupon di sini. Ni dia kena login ni, eh? saya tak login. So, dia kena login dulu baru boleh baru boleh tengok lah. Untuk dapat diskaun berapa kan. Dia harga dia kurang. Okay. Ah uh, so far, itu saja daripada saya untuk hari ini. Uh, saya rasa kita, apa yang saya sharing ni sangatlah basic. Dan juga coding pun saya try buat sama-sama. Uh, mana yang saya ada salah tu memang daripada kekurangan daripada diri saya lah so kita akan improve kan kita punya uh, skill Arduino skill kita daripada uh, dalam session-session yang akan datang dan juga uh, kalau ada apa-apa cadangan macam saya, saya cakap kalau ada apa-apa cadangan atau perlukan apa-apa ataupun perlukan uh, nak spesifik kita nak explore apa-apa uh, yang berkaitan dengan Arduino uh, boleh juga uh, suggestkan dalam telegram group kita So kalau ramai orang minta yang tu kita akan try to cater lah. Ah, macam sebelum ni viewer kita ada yang minta untuk apa? Bibo minta untuk buat C kan. C saya rasa macam agak susah sikit kalau kita nak buat C sahaja. Ah, tapi kalau kita dalam coding apa yang kita nak buat atau nak, nak tengok certain device ke apa ke ah, boleh je, ah, ah, boleh je suggest dalam grup kita, dalam grup telegram kita ah, Dan kita akan ah, tengok tengoklah macam mana kalau kita boleh Uh, boleh cater dan saya boleh saya boleh try explain lah. Uh, saya akan cuba yang terbaik untuk explain. Uh, okay. Right. So itu sahaja untuk hari ini. Uh, so harap apa yang saya kongsikan semoga dapat memberi manfaat kepada semua. Dan juga sangat-sangat terima kasih pada semua viewers kita. Okay. Right. Okay. Sehingga kita berjumpa lagi uh, di episod yang akan datang. So, so daripada saya, Husin. Right. Assalamualaikum dan bye-bye. Uh, okay.